Astagfirullahaladzim. Bunyi apa tu? Ada suara orang menangis. Pelik ni. Weh, bunyi apa tu? Weh, bunyi apa ni? Astagfirullahaladzim. Weh, weh, ada dengar tahu itu bunyi orang menangis? Ada. Ada eh? Ya. Ini macam bunyi hantu ni. Oh, ada. Ada eh? Ya, ada. Astagfirullahaladzim. Ya, ada. Hei, kena cari ni. Siapa tu? Kalau kau daripada bangsa jin, baik kau keluar sekarang sebelum aku bakar kau dengan ayat Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr. Inna Allah sayubtiluh. Inna Allah la yuslihu 'amal al-mufsidin. Ush. Kau buat apa tu? Kat sini lah. Kau yang bercakap? Ya, aku. Macam betul. Apa yang kau nak? Aku sedih. Tak ramai dah yang nak infak, termasuklah kau. Allahu Akbar. Sekarang ni, aku tak dapat dah nak beri manfaat kepada semua orang. Nak buat program-program hidupkan surau ni. InsyaAllah. Nanti saya akan sampaikan kepada yang lain untuk sama-sama kita infak di tabung surau Al-Munawwarah, insyaAllah. Terima kasih sangat atas peringatan. Sahabat-sahabat sekalian, ayo sama-sama kita berinfak dan menyumbang di tabung surau Al-Munawwarah Seksyen 13 Shah Alam. Mudah-mudahan dengan sedikit sebanyak wang yang kita infakkan, Allah Subhanahu Wa Taala akan memberikan pahala yang berterusan walaupun kita telah tiada. Jangan biarkan tabung-tabung ini merintih dan menangis lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.